dan Assalamualaikum. Kami dari Kelab Doktor Muda dan hari ini kami ingin mempersembahkan suatu persembahan yang bertemakan gaya hidup sihat. Terdapat beberapa orang yang terlibat dalam persembahan ini, iaitu Aisyah, Ardina, Faikah, Rania, Mariam dan saya sendiri, Ayrisha. Tahukah anda, terdapat pelbagai cara yang boleh menyebabkan berlakunya kerosakan gigi. Contoh pertama, tabiat menggigit kuku. Kesan jangka panjang akan berlaku pada gigi anda jika rutin itu berterusan. Kekerapan menggigit kuku boleh mengakibatkan pertumbuhan gigi yang lemah dan gigi beralih kedudukan atau membentuk menjadi ganjil. Contoh kedua, pengambilan makanan manis yang berlebihan. Coklat ini tak baik untuk gigi awak tau. Jangan makan banyak-banyak. Kita juga perlu mengurangkan pengambilan makanan manis yang berlebihan yang boleh menyebabkan kerosakan pada gigi seperti gigi berlubang. Contohnya coklat dan minuman berkarbonat. Kita perlu makan secukupnya makanan yang berada dalam kumpulan aras satu seperti nasi, mie, roti, bijirin, produk bijirin dan ubi. Selain itu, kita perlu banyak makan makanan dalam aras dua seperti sayur-sayuran dan buah-buahan. Seterusnya, kita perlu makan dengan sederhana untuk makanan yang berada dalam aras ketiga seperti ikan, ayam, daging dan kacang juga susu dan produk tenusu. Akhir sekali, kita perlu mengurangkan makan makanan dalam aras keempat seperti lemak, minyak, gula dan garam. Elakkan makan makanan yang tidak berkhasiat seperti makanan yang berminyak, makanan yang mengandungi kandungan gula dan garam yang tinggi, makanan ringan dan minuman bergas. Contoh makanan yang berkhasiat ialah makanan yang dibakar atau dikukus, makanan yang tidak digoreng dengan minyak yang berlebihan, makanan yang mengandungi kandungan glukosa dan iodin yang rendah atau kandungan gula dan garam yang rendah. Juga, kita perlu makan berpandukan pinggan sihat Malaysia berkonsepkan suku-suku separuh dengan membahagikan pinggan seperti berikut. 1/4 karbohidrat seperti bijirin atau produk bijirin. Semestinya bijirin penuh seperti nasi perang atau roti mil penuh. 1/4 protein seperti ikan atau ayam itik, daging atau telur. 1/2 vitamin seperti buah-buahan dan sayur-sayuran. Akhir sekali, bersenam adalah salah satu perkara penting jika kita mahu amalkan gaya hidup sihat. Senaman bermaksud melakukan aktiviti fizikal yang disusun dan dilakukan berulang kali. Antara kebaikan bersenam ialah menambahkan tenaga, mengurangkan risiko dijangkiti oleh penyakit kronik dan membantu meningkatkan kualiti tidur. Contoh senaman yang boleh dilakukan ialah regangan, lompat tali, berlari dan berjalan pantas. Eja, apakah kebaikan di tempat senaman lompat tali ini? Oh, kebaikan lompat tali ialah dapat menyihatkan jantung kita dan membakar kalori dengan tinggi. Lompat
lepas tali juga boleh dibuat di mana-mana sahaja. Dan kita boleh belajar skill baru yang menyeronokkan tau. Kesimpulannya, kita hendaklah sentiasa menjaga kebersihan diri dan mengamalkan pengambilan makanan yang sihat dalam kehidupan seharian. Kita juga digalakkan untuk bersenam 3 kali seminggu supaya dapat membantu menjaga kesihatan kita. Kawan-kawan, macam mana dengan persembahan kali ini? Harap-harap kau ramai puas hati lah ya. Jangan lupa like, subscribe dan share tau. Sampai di sini sahaja persembahan Kelab Doktor Muda. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.